COVID-19 ini adalah satu benda yang berbahaya, tetapi ketakutan dan kebimbangan yang kita bina dalam pemikiran kita satu sekali lebih berbahaya daripada virus COVID-19 itu sendiri. Kerana itu, pada hari ini sebagai kaunselor psikologis, saya mula berhadapan dengan ramai klien, pelajar dan individu yang sihat mula menunjukkan simptom-simptom anxiety, iaitu ketakutan dan kebimbangan yang terlampau, PTSD iaitu traumatik kepada trigger-trigger tertentu, fobia, takut berjumpa dengan orang ramai, keluar rumah dan sebagainya, berpunca daripada ketakutan kepada COVID-19 yang dibina oleh mereka sendiri dalam pemikiran mereka.